Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Para pelajar sekalian Hari ini bersama dengan saya Ustaz Dusuki bin Abdul Rahman Dalam mata pelajaran Kelas Kemahiran Al-Quran Sukatan Tikatan 4 Dalam bahagian ilmu kiraat Yang bertajuk Tilawah Surah At-Takathur Mengikut Kiraat As-Sabah بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى والضحى والليل <متصفيق> <متصفيق> ليلي إذا سجى ما ودعك ربك وما قال ولا لا akhiratu khairul laka minal Sadaqallahul azim Bacaan yang saya perdengarkan tadi ialah contoh bacaan kiraat bitaranum yaitu dari riwayat warshun an-nafi' dengan taranum ras Baiklah para pelajar, sebelum kita meneruskan pembelajaran kita pada hari ini, marilah kita tengok objektif pembelajaran kita yang kita akan belajar. Yang pertama ialah menyebut pengertian kiraat as-sabi'i. Yang kedua, menghafal nama-nama imam kiraat dan rawinya. Dan yang ketiga, menyenaraikan kalimah-kalimah khilaf dalam kalangan imam-imam kiraat bacaan surah At-Takasur yang keempat dapat membaca surah At-Takasur menurut imam-imam yang ditetapkan yang keseterusnya dapat membezakan bacaan-bacaan imam kiraat dengan tepat dan yang terakhir dapat membantu pelajar untuk menjawab ujian lisan dan bertulis dalam peperiksaan persijilan KKQ tidak kenal maka tidak jinta Begitulah juga dengan ilmu kiraat ini. Marilah kita sama-sama melihat pengertian apakah maksud Al-Qira'atus Sab'i. Al-Qira'atus Sab'i bermaksud dari sudut bahasa bermaksud kepelbagaian bacaan imam yang tujuh. Manakala dari sudut istilah pula bermaksud kepelbagaian bacaan pada kalimatul Quran yang disandarkan kepada imam-imam kiraat yang tujuh serta berhubung sanad atau bacaannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tahukah anda bolehkah bacaan kiraat ini diamalkan sebagai ibadah dan dibaca dalam solat lima waktu? Jawapannya boleh dengan syarat mempelajari dan mendalami ilmu kiraat ini terlebih dahulu dan hukumnya mempelajari ilmu kira ini ialah fardu kifayah Baiklah para pelajar sekalian, sebelum kita membaca surah At-Takatsur menurut kiraat sabah ini, kita perlu mengikuti langkah-langkah yang berikut. Yang pertama, langkah pertama menghafal nama-nama imam kiraat sabah dan rawinya. Kemudian langkah yang kedua, kita memahami dan menghayati istilah-istilah yang ada dalam ilmu kiraat. Seterusnya langkah yang ketiga, iaitu langkah terakhir, kita mengeluarkan kalimah-kalimah khilaf yang ada pada surah yang kita hendak baca. Dan yang terakhir ialah tatbik, iaitu amali tilawah surah yang kita akan baca nanti. Mari kita melihat langkah yang pertama, iaitu menghafal nama-nama imam kiraat as-sabah dan rawi-rawinya. Nama-nama imam kira as-sabah dan rawinya ialah Yang pertama Nafi' Qalun Warshud Yang kedua Ibnu Kathir Al-Bazzi Qumbul Yang ketiga Abu Amru Ad-Duri As-Susi Yang keempat Ibnu Amir Hisham Ibnu Zakwan Yang kelima Asim Syu'bah Hafsun yang keenam Hamzah Khalaf Khalad Yang ketujuh Al-Kisai Abul Harith Ad-Duri Di sini Ustaz nak kongsikan satu kaedah Untuk mempermudahkan Para pelajar menghafal nama-nama imam Kira Sabah ah dan Rawinya Dengan menerapkan ke dalam lagu-lagu nasyid Contohnya Kekasih Allah Malu rasanya نافع قال ورشون كثير بزي قنبول عمرو دوري سوسي عمير هشام ذكوان عاصم شعبة حفصون حمزه خلف خلاد كسائي ابو الحارث الدوري نافع قال ورشون كثير بزي قنبول عمرو دوري سوسي Amir Hisham Zakwan Asim Shu'ba Hafsun Hamza Khalaf Khalad Kisai Abu haris Ad-Duri ha, Lagu yang, lagu tersebut ialah Nasyid daripada kumpulan Hijaz Yang berjudul Dia Kekasih Allah Para pelajar juga boleh Menerapkan ke dalam lagu-lagu lain Seperti lagu kumpulan Hijaz rabbani, intim dan sebagainya untuk menarik para pelajar meminati uh, pening ilmu kira ini insyaAllah seterusnya langkah yang kedua iaitu memahami dan menghayati istilah-istilah dalam ilmu kiraat as-sabah ah. antara istilah-istilah dalam ilmu kiraat ialah mengenai baris yang pertama baris fathah baris atas contohnya ialah qala yang kedua baris kasrah iaitu baris bawah contohnya qila dan yang ketiga ialah baris dhammah baris hadapan contohnya ialah yaqulu dan ketiga-tiga baris ini lazimnya kita baca dalam riwayat kiraat kita dan yang keempat ialah baris taklil iaitu hampir dengan baris atas contohnya Mujreha Mujreha cuba lihat rajah di sebelah ha. contoh lain ialah baris taklil pada kalimah Ad-Duhah hampir dengan baris atas contohnya Wad-Duhah wad, -duha, wad -duha. seterusnya baris Imalah iaitu hampir dengan baris bawah yang berbunyi contoh mujriha mujriha dan bagi kira'at hafsun an asim iaitu bacaan kita kita membaca dengan majriha contoh lain sebagaimana rajah di sebelah iaitu hampir dengan baris bawah contohnya ialah kalimah wadduha dibaca dengan imalah wadduhi wadduhi seterusnya Istilah yang keenam tarqiqur ra yaitu membaca dengan nipis huruf ra firasha firasha dan akhir sekali yang ketujuh tafkhimur ra yaitu menebalkan huruf ra firasha firasha itu sahaja untuk kali ini dan banyak lagi istilah-istilah ilmu qiraat yang perlu kita pelajari untuk menambah ilmu untuk menambahkan lagi pembelajaran tentang ilmu kiraat ini. Seterusnya langkah yang ketiga ialah mengeluarkan khilaf ataupun perbezaan bacaan pada kalimah kalimah dalam surah at-takasur. Dalam surah at-takasur ini terdapat tiga kalimah yang khilaf mengikut kiraat as-sabah. Yang pertama ialah kalimah al-hakumu. Yang kedua ialah kalimah maqabirakalla. Ini sekiranya kita membaca dengan wasal. Sekiranya kita berhenti pada maqabir, semua kiraat mematikan huruf ra, maqabir. Yang ketiga, kalimah khilaf ialah kalimah latarawunna. Latarawunna yang pertama sahaja. Manakala latarawunnah yang kedua, tiada khilaf mengikut kiraat as-saba'ah ini. Baiklah para pelajar, kita lihat uh, secara terperinci mengenai kalimah-kalimah yang khilaf dalam surah At-Takatsur ini. Terdapat dua jenis jenis khilaf iaitu khilaf farshul huruf dan juga khilaf usul qiraat. Kalimah yang pertama ialah kalimah al hakumu Riwayat Warshun membaca dengan dua wajah. Yang pertama fathatul ha iaitu al hakumu dan wajah yang kedua beliau membaca dengan taklil alha alhaikum manakala imam hamzah dan juga kisai membaca dengan imalah alha iaitu alhaikum alhaikum manakala kiraat lain membaca dengan fathatul ha iaitu alhaikum dan jenis khilaf ini ialah khilaf umum yang kedua ialah kalimah maqabira kalla sekiranya sambung ataupun wasal riwayat warsyun membaca dengan tarqiqur ra iaitu al maqabira kalla al maqabira kalla manakala kira lain membaca dengan tafkhimur ra al maqabira kalla jenis khilaf ini juga khilaf umum dan kalimah yang ketiga ialah kalimah la tarawunna la tarawunna Imam Ibnu Amir dan Imam al Kisa'i membaca dengan dammah tu ta iaitu laturawunna laturawunna manakala qira' lain membaca dengan fathah tu ta latarawunna latarawunna dan jenis khilaf ini ialah khilaf khusus iaitu yang berlaku pada surah ini sahaja Alhamdulillah setelah kita mengikuti langkah-langkah tadi kita akan membaca secara jamak iaitu berkumpulan ataupun menggabungkan bacaan yang sama mengikut imam-imam kiraat dalam surah ini kita akan mengulanginya sebanyak lima kali untuk menghabiskan semua bacaan kiraat sabah ini Tilawah yang pertama iaitu mengikut riwayat Qalun, Imam Kiraat, Ibnu Kasir, Abu Amru dan Asim. Beliau membaca pada kalimah Al-Hakumu dengan Fathatul Ha' Al-Hakumu dan kalimah Maqabira dengan Tafkhimur Ra' Maqabira dan pada kalimah Latarawunna Fathatul Ta' Latarawunna. بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسالن يومئذ عن النعيم تلاوه ينكروا روايه ورش عن نافع kalimah alhaqumu beliau membaca dengan dua wajah yaitu fathatul ha alhaqumu dan taklilul ha alhaqumu pada kalimah maqabirakalla beliau membaca dengan tarqiqur ra maqabirakalla dan pada kalimah latarawunna membaca dengan Fathatutta ta latarawunna بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر، ألهاكم التكاثر، حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسالن يومئذ عن النعيم Seterusnya tilawah yang ketiga mengikut kiraat Imam Ibn Amir. Pada kalimah Al-Hakumu, beliau membaca dengan Fathatul Ha, iaitu Al-Hakumu. Pada kalimah al maqabirakalla beliau membaca dengan Tafkhimur Ra, al maqabirakalla Dan kalimah La Tarawunna Ta, iaitu La بسم الله الرحمن الرحيم الهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم تلاوه ينكمبا يأتو yaitu يكو كيرات إمام حمزة termasuk khalaf dan khallat pada kalimah alhaqumu beliau membaca dengan imalatul ha hekumu dan kalimah maqabirakalla. kalla tafkhimur ra dan kalimah la tarawunna fathatut ta la tarawunna Bismillahirrahmanirrahim Alhaikumut تكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم Tilawah yang kelima yaitu yang terakhir mengikut kiraat Imam Al-Kisai termasuk Abu'l-Haris dan Ad-Duri. Pada kalimah Al-Hakumu Beliau membaca dengan Imaratul Ha Iaitu Al-Hekumu Dan pada kalimah Al-Maqabirakalla Membaca dengan Tafkhimur Ra Maqabirakalla Dan pada kalimah Laturawunna Membaca dengan Dhammatul Ta Laturawunna Bismillahirrahmanirrahim ألهيكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ صَدَقَ الله العظيم بلاه بلاجا بلاجا. kita telah mempelajari ilmu qiraat bagaimana membaca surah mengikut kiraat as-sab'ah ah, mengikut imam-iman yang ditetapkan Ustaz juga mengharapkan pelajar-pelajar dapat mengamalkan bacaan Al-Quran mengikut kiraat yang betul supaya pelajar dapat menjawab soalan KKQ nanti sekian sahaja daripada Ustaz semoga berjumpa lagi di lain rancangan Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh